mas na. Tempo na sige. Tempo! Pusing ko ang mas kek. Pusing ya. Kwa lagi ya. Kwa! Rojak mas na. Rojak mas na. Sige tempo! Sige. Dijamin puas, rasa pun enak. Semua orang pasti ketagihan. Maunya manis, maunya pedas. Rasanya sedap, bikin berselera. Dijamin puas, rasa pun enak. Semua orang pasti ketagihan. Maunya manis, maunya pedas. Rasanya sedap, bikin berselera. Ada timun, kedong-dong, nenas dan sayur kangkung. Petis kacang, kuahnya dah sedap betul. Ada timun, kedong-dong, nenas dan sayur kangkung. Petis kacang, kuahnya tak sedap betul. Rujak masnya ketuman tak betul. Dijamin puas, rasa pun enak. Semua orang pasti ketagihan. Maunya manis, maunya pedas. Rasanya sedap, bikin berselera. Ada timun, kedong-dong, nenas dan sayur kangkung. Petis kacang, kuahnya dah sedap betul. Ada timun, kedong-dong, nenas dan sayur kangkung. Petis kacang, kuahnya dah sedap betul. Dan sayur kangkung, petis kacang, kuahnya dah sedap betul. Rujak masnya ketuman tak betul. Yes, I say, ha, ha, say, one. Rujak masnya betul. Okay. Tempo, nasi apa? Okay.